bersua kembali sukan tempatan, tumpuan saya adalah untuk mempertahankan jawatan selaku Timbalan Presiden FAM terlebih dahulu. Itu pengakuan Tengku Abdullah Sultan Ahmad Shah menjelang Kongres Persatuan itu Mei ini. Saya sebagai incumbent je lah, timbalan je dulu. Kalau ada yang nyatakan saya layak untuk jadi presiden, saya akan pertimbangkanlah. Ketika ini saya terpaksa defend my position as a deputy president for the moment. Sekretariat FAM sudah pun menghantar notis kepada setiap ahli gabungan negeri pada 24 Februari lepas untuk mengemukakan pencalonan buat barisan kepimpinan baru FAM pada majlis kongres kali ini. Ahli gabungan mempunyai tempoh sehingga 25 Mac ini untuk menamakan calon pilihan masing-masing. Dalam pada itu, bekas Tiasa Agong AFC Dato' Peter Velapan berasa Tengku Abdullah mampu memimpin FAM seandainya ahli gabungan negeri mahu memberikannya peluang. Yeah, he has a lot of experience, as you know. He's in FIFA, he's in AFC, FAM. Give him a chance, you know. As I said, 2 terms only, no more. And then, if he doesn't deliver, next one. Dalam pada itu, Tengku Abdullah menyambut baik kesediaan bekas pertahanan Perancis, Marcel Desai, untuk menjadi jurulatih baru skuad senior kebangsaan. Amit, tuan understand Dato' Hamidin dah jumpa ke ataupun dia punya pegawai dah jumpa. Saya tak dapat lagi nak rujuk lah sebab pagi tadi sibuk sikit. Dan kalau betul lah dia minat, kita akan pertimbangkan lah. Ya, kita akan pertimbangkan dulu. Kita juga bandingkan dengan nama-nama yang lain. Namun Tengku Abdullah menegaskan FAM perlu mengambil kira beberapa faktor sebelum memutuskan calon sesuai. Satu kekurangan ketara Desai ialah ketiadaan pengalaman sebagai jurulatih sebelum ini. Saya akan ambil kira itu lagi. Because he's no doubt he's a good player, but his experience as a coaching is questionable. I'm not saying that he's not capable, but kita tak tahu dia punya capable dalam segi coaching tu.